Hai, Assalamualaikum. Tuan-tuan, kita jumpa lagi hari ini bersama Chef Bob Cooking. Alright, dah masuk ke lebih kurang 19 hari perintah kawalan pergerakan kita yang disarankan oleh Perdana Menteri. Kita kena bendung gejala wabak penyakit COVID ini supaya kita cut down dia, cut short dia punya rantaian dia. So, selama kita ada di rumah ni, resepi kami minggu ini, resepi yang special. Tak payah pergi ke food court, tak payah nak pergi ke restoran mana-mana. Boleh buat di sini, amat mudah, amat simple yang saya nak share kepada semua orang. Alright, anak-anak saya pun tanya, Daddy dah lama tak makan apa claypot rice, claypot chicken rice, nak pakai sesame. Tak apa, kali ini Daddy masak, Chef Bob masak untuk share kepada semua. Okay, sekutaran tu saya dah masakkan nasi dan claypot ni, dalam pun nak masak tu. Okay, kecilkan api sikit. Okay, so bahan-bahan dia paling senang. Come, kita ada kicap pekat. Okay, kita ada bawang kecil yang dah di kupas ataupun nak dislice pun boleh. Kita ada halia yang dislice. Kita ada shiitake mushroom ni. Shiitake mushroom ni sebenarnya dry, dah rendam, kan saya potong 4. Kemudian kita ada spring onion yang dislice. Okay, kita ada minyak bawang putih. Okay, yang saya dah buat tadi awal-awal. Kita ada dry chili. Kita perlukan Maggi chicken stock, jangan lupa. I suka pakai Maggi punya produk. It's tasteless, very tasty. Alright, and then kita ada bawang putih. Bawang putih ni kalau nak slice pun boleh, kalau nak pakai bawang putih pun boleh. Definitely kita ada oyster sauce. And kita ada pak choy ni. Pak choy ni kalau nak pakai sawi, nak gantikan dengan sawi pun boleh, terpulang. Kalau tak nak pakai sayur pun tak apa, nak pakai kobis pun terpulang. Okay, and then kita ada tepung jagung untuk pekatkan kuah nanti. And then pertama sekali kita mesti ada ayam. Ayam ni dah telah dicincang. Okay, lebih kurang dalam 600 gram dari 500 gram macam ni. Okay, kita dah ada. And kita ada minyak masak kita. Definitely saya suka pakai concentrate chicken stock ni. Chicken stock ni kalau kita letak dalam bila kita masak, rasa dia lagi sedap. So, I memang suka masak pakai chicken stock untuk stock pekat ayam ni. Selain daripada chicken powder. So, thank you very much Maggie. And then kita ada sesame oil, minyak bijan. Kita ada kicap soya, soya sauce, kicap cair. And pepper dengan garam dan sedikit air untuk tepi sauce. So, bahan-bahan ni senang kan? So, we will be right back. Kita akan masak sebentar lagi. So, nasi kita pun dah sikit lagi. Nak masak tu. Masak ni. Masih cepatnya. We will be right back sekejap. Kita start masak. Okay. Hai. Kita jumpa lagi. Now, first of all, minyak masak kita jangan lupa kita masukkan panaskan minyak. Minyak pun dah panas tu. Kuali kita piuk pun dah panas. Okay. Langkah pertama, macam saya cakap, masukkan kita punya bawang putih yang ni. Kalau nak slice pun boleh. Kalau nak pakai, saya suka bahan macam ni. Alright. Okay. Kemudian, dan saya suka bawang putih juga. Kalau bawang putih macam ni, tapi tonok tak boleh. Dia ada betul-betul. Kalau bawang putih nak tepihkan sikit pun apa, masukkan. Jadi masaklah. Okey. Lepas tu, dia ada masak betul-betul. Biar dia tarik dia betul-betul. Dia ada nampak macam brown colour. Kita masukkan kita punya ginger kita. Okey. Halia yang telah di kiri. Okey, dia akan tunggu. Belum kita masukkan. Sebenarnya masak ni tenang dia, tuan. Dia terpulang pada kita. Macam mana kita nak olah dia, rasa dia, combination dia. Itu yang penting. Bau ginger dah naik. Dah sedap dah. Nampak? So, kita masukkan cili kita. Masak-masak kumpul. Dah tinggal di sini. Selalunya, kalau Chinese, dia akan perapkan dengan Chinese vinegar dia. Ataupun saya jepang vinegar dia ataupun dengan oyster sauce nak perak. So, kalau nak perak pun boleh, tak nak perak pun tak. Okay. So, kita dah ada tu. Kita dah boleh start masukkan. Contohnya, ayam. Okay. Ayam kita ni sebenarnya daging. Daging-daging kan, daging cucuk kan. Masak sekejap ini kalau nak masak 5 minit, 5-6 minit ni, kompon siap.
Okey, kepulang pada tengok pada kuantiti. So, dengan ada masak-masak itu, kita akan dia gunakan benda dia. Kita boleh masukkan kita punya oyster sauce. Tu. 2. 3 lebih kurang dalam 4 sudu. 4 sudu setengah lah. Okay. Nah, cawakan. Lepas tu cawakan. Biar dia menggunakan sekejap. Biar air ayam berkuah semua. Dan kita boleh masukkan yang lain. Okay. Kita tambah sikit. Boleh start masukkan sikit concentrate chicken stock ni. Okey. Banyak sedikit cukup untuk kita dalam 5 sudu. Thank you Maggie. You make the food taste look good with concentrate ayam ni. Ya. Kalau tak ada cukup tak apa, tak nak pakai, kita pulang balik kita. Tapi bila ada macam Maggie punya produk ni, it looks more good. Okey. Kicap pekat kita jangan lupa. Okay, terpulang pada berapa pekat yang kita nak, berapa gelap yang kita nak. Setiap air selalunya pakai dalam 3 sudu macam ni. Itu should be okay lah. Alright. Looks good. Kalau mana yang tak cukup, dah suka macam pedas tu, kalau nak letak cili api, terpulang. Okay. So kita boleh dah boleh letak kita punya mushroom. Okay, I love to put more mushroom. Sebab flavor daging mushroom ni very strong. Okay, I suka memang letak suka banyak. Anak-anak I suka memang suka letak mushroom ni. Dia kalau jumpa mushroom, biar dia makan mushroom daripada makan ayam. Okay, so dia memang sukalah mushroom tu. Memang I letak lebih kat mushroom ni. Oh, look at that, the color. Tengok color dia. Ayam-ayam dah keluar. Okey. Biarkan dia braise sekejap. Okey, biar dia lebih kurang dalam 2-3 minit. Kita tahu, we will right back. Kita masukkan bahan-bahan yang lain yang ada. Jagung hari apa? Tepung jagung, minyak bijan, soya sauce belum letak. Alright, we will right back. Wah, see, look at that. Dia punya mushroom, dia punya cili, dia punya onion dia pun dah nak lembut. Lepas 3-4 minit kita braisekan dia. Kita boleh letak air sedikit kalau kita nak. Okey, supaya dia braise cantik. Sebab jelah kita orang Malaysia ni kalau tak ada sos dia, tak kena lah right? Biar dia ada sos sikit. Okey. Alright, kita masukkan sedikit kicap cair. Okay, tak perlu banyak-banyak sangat. Biar dia ada rasa masing-masing dia. Okay. Kita masukkan sedikit chicken powder. Right, daripada Maggi ni. Okay. Tak perlu banyak. Kita kacaukan dia. Biar letak air sedikit. Lebih sikit. Air, wah. Okay, minyak bijan tu kan last kita letak. Dia ada pekat. Dia ada kena pekat kan. Kita letak oyster sauce. Barulah dapat rasa dia yang kita letak kita punya garlic oil. Alright, nasi kita pun sip. Dah dalam masak, cantik. Dah boleh tutup api ni, dah kejap lagi dah boleh serve. Okay. So, apa yang kita perlu buat sekarang? Minyak kita sudah, kita kena rasa sikit sebelum kita letak tepung jagung kita. Rasakan dulu, aku garam ke paper kita dulu letak lagi. Memang cantik, memang senang. Cuma kita kurang. Kita white paper kita kurang. Alright. Garam tak payah, tak perlu. So, tinggal sikit lagi. Kita masukkan kita punya tepung jagung. Kemudian dah pekat.
We will right back. Sekejap, dah hampir masak. Jumpa sekejap. Okay, dah hampir pun siap. Okay, dah last dia. So, langkah tangan kita. Nasi kita dah siap ke sini. Nasi pun dah siap, nampak? Kita tinggalkan, matikan api dia. Okay, kita kena letakkan kita punya sayur. Kalau kita nak berminat letak sayur ke sini, nampak? Letakkan sayur kita, satu sayur cukup dah. Kemudian kita nak boleh letak kita punya nasi klepot. So anak-anak kita pun dah boleh dah. Ini ada dekat rumah dah pun standby. Okey. Nampak tu garlic dia, onion dia, sauce dia. Semuanya menarik. So, apa kita perlu buatkan? Kita kena ambil sudu. Okey. Satu lagi dari spring onion, kita taburkan spring onion. Okey, dan kita punya garlic oil yang ada atas ni tadi. Nampak tak? Ini kalau makan mak mentua kat belakang pun tak nampak lah. Okey, kita dah pun siap. Okey, nasi klepot kita, kita boleh letak dalam atas ni. Okey. So, nasi klepot kita dah siap. Anda boleh cuba kat rumah. Stay at home, be safe, ikut perintah kerajaan. Alright, jangan lupa, chef Bob can cook, you also can cook. Selamat mencuba.